Halo, Assalamualaikum. Okey, aku dah lama tak buat konten apa ni YouTube ni sebenarnya. Ni ada aku baca dekat Malaysia Deadline ni ada kata cara nak menghilangkan batuk berpanjangan. Aku batuk sebenarnya dah lama kan cerita dia. Dia kata boleh cuba senarai petua bekas pesakit COVID-19. Dia kata ada 16 dia punya apa ni dia punya petua lah. Satu dia kata berkumur menggunakan air suam yang dicampur dengan 1 sudu garam. Kedua, minum perahan sedikit biji lemon. Campur sesudu madu tualang, kata. Baca bismillah, selawat tu standard je dia. Lepas tu ada yang ketiga pula, campur setengah sudu habatus sauda dengan madu asli. Kan? Ada pula kata apa ni 1 sudu madu asli dengan perahan lemon dan halia. Minum air kelapa muda yang dicampurkan dengan potongan 1/4 lemon. Banyak minum air suam. Gigit dengan kemam cengkeh 4 kuntung. Yang ini aku tak tahu. Betul tak betul lah cerita dia. Amalkan makan 2 ulas bawang putih setiap hari. Kemam Ivozil lozenge ni mungkin lah. Sebab is medical punya barang kan. Twister ni aku tak pasti lah cerita dia. Gula-gula sakit tekak setiap 4 jam sekali. Lepas tu makan aiskrim vanila. Aduh. Dengan kencing manis lah lepas tu. Mampui. Kemudian sini dia kata minum air limau sangkuik campur garam. Nombor 13 ni telan pil cair kahak yang boleh dapatkan dari farmasi. 14 minum madu halia bentung. Kenapa bentung Madu halia bentung. Tempat lain tak boleh ke? Kemam ubat jujubis yang boleh dibeli dari ubat-ubat Cina. Semburkan oral care tekak. Untuk cepat sembuh beli Difflam Hudson atau Spesil bungkus warna ungu. Batuk balik aku cerita dia. Soalan dia, adakah benda yang dia bagi dalam ni semua ni betul ni cerita dia? Aku pun tak pastilah. Apa pandangan korang? Tentang batuk-batuk apa ni, cara nak menyelesaikan masalah batuk yang berpanjangan ni cerita dia. Aku memang batuk dah lama dah ni cerita dia. Pelik kat tu, tak habis-habis lagi. Okey, Assalamualaikum.